lain Abdul semua. Sekiranya rezeki ya, kita tak boleh kata kalau ada. Sekiranya rezeki berpihak pada Kak Ji, Kak Ji tergengeng juga. Takkan mati, takkan mati jiwaku. Sebab lagu dia dan lagu ada feel. Jadi di situ ada persamaan Kak Ji pun macam feel, dia feel. Feel. Yes. So, kalau Kak Ji dapat lagu daripada dia ke ataupun Kak Ji dapat duet dengan dia pun Kak Ji bersyukur bila. Okay, Ted. Yeah. Wow. Kalau dulu ramailah Kak Ji tengok, ramai sekarang. Tapi kalau nak tengok sekarang menyerlah dan unik is Aina lah. Aina lah. Bentuk macam-macam orang kata dia pakai baju tu, tapi people talk about it. Fashion is general. You can wear anything you like. So definition people different ya. Macam Kak Ji terima seadanya as long dia tak terlalu revealing dan dia tak dekat ke mata dah cukup dah.